Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini cikgu nak tunjukkan bagaimana menukar pecahan kepada peratus dan menukar peratus kepada pecahan. Jadi peratus adalah per seratus. Jika kita ada apa-apa pecahan dalam bentuk per seratus, jadi contohnya 27 per seratus itu adalah menunjukkan 27 peratus. 27 peratus. Sebaliknya, jika ada peratus, itu bermaksud per seratus. 60 per seratus. 85 per seratus. Tetapi mungkin antara jawapan itu yang bukan paling mudah. Jadi kita kena tengok juga. Okey, jadi kita tukarkan dulu. Contohnya 3/4. Nak tukar pada peratus macam mana? Jadikan bawah tu 100. Jadi 3/4 bawah tu jadi 100. Kalau kamu kena tahu sifir 25. 25 50. 75 100. Jadi 4 ni kena darab 25, yang 3 pun darab 25. Jadi yang bawah ni akan jadi 100. 25 darab 3, kalau kamu belum tahu, lah 5 darab 3, 15 naik 1, 2 darab 3, 6 tambah 1, 7. Jadi 75 peratus. Okey, 9/20, sifir 20, jadikan 100. 20, 40, 60, 80, 100. 5. Darab 5. Darab 5. 45 per 100. Okay, jadi 45 per 100. Adakah dah habis? Jadi antara jawapan ni ada yang belum paling mudah. Jadi 60 per 100 ini bukanlah jawapan yang markah penuh. Jadi tulis 60 per 100. Nak jadikan pecahan. Okey, jadi belakang ada kosong, maknanya kedua-duanya boleh bagi 10. Boleh bagi 10, boleh bagi 10. Dapat 6 per 10. 6 dan 10 ada dalam sifir 2. Dalam sifir 2 maknanya 2, 4, 6. 8, 10. Untuk 6 adalah 3, untuk 10 adalah 5. Jadi yang ini jawapan yang paling mudah ialah 3/5. Begitu juga dengan 85/100. 85 dengan 100. Kalau belakang ni 5 dan 0, semestinya kedua-dua nombor ni boleh bagi 5. Okey, jadi yang ini tengok. Okey, jadi kalau kita potong ataupun 20 darab 5 100. Jadi kalau bahagi 5, yang bawah ni akan jadi 20. Ini bahagi 5. Jadi 85 bahagi 5 kita tak tahu kan. Kita tulislah. 8 bahagi 5 dapat 1. Dan tolak 5 dapat 3. Dan turunkan 5 jadi 3/5. Jadi 5 darab 7. 3/5. Jadi akan jadi 17/20. Di 85/100 ialah 17/20 dalam pecahan bentuk termudah. Okey, yang lain tu memang jawapan yang boleh diterima.